Assalamualaikum Puan, Assalamualaikum semua. Hai, Assalamualaikum Amir. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Amir nak Ya. share apa dengan kawan-kawan hari ni? Okay, hari ni Amir nak share sedikit tentang video training leadership. Okey, nama dia RPB, Ya. Revolusi Pemimpin Pemimpin Berintegriti. Apa kata kita jangan tunggu lama-lama? Jom tengok aja. Paling penting kena ada jujur dan amanah, iaitu berintegriti. Lepas tu kena ada sikap tanggungjawab, sebab dalam pekerjaan kalau tak bertanggungjawab, itulah hal biru. So dalam setiap pemimpin, pekerja wajib ada apa? Jujur dan amanah. Jati diri yang kuat. Siapa boleh olah kat saya jati diri itu apa? Kepribadian. Very good, 50 markah. Jadi penggerak, jangan jadi penumpang. Kita kena jadi pemandu. Korang tengok. Bahagi-bahagi siapa nak lakar logo. Lepas tu apa makna logo-logo? Kalau korang nak buat bintang, bucu-bucu dia ke? Lepas tu warna yang korang guna tu lambangkan apa? Korang lifting as we lose our inhibition, celebration, it surrounds us, every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun, let's rejoice in the beautiful game, and together at the end of the day. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ha, macam mana tadi? Dengan video Amir. Best menarik tak? Menarik tak? Hebat tak? Ha, jadi Amir nak cakap apa? Okay, jadi kawan semua, kalau ingin melakukan training leadership dan banyak lagi, hubungilah AMSIMA Worldwide. Ya, jangan lupa ambil kami sebagai training provider anda. Ya, betul sekali semua. Sayang semua. Love you all.